Pakar ekonomi Profesor Dr. Jomo tetap berpendirian bantah pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST yang dibangkitkan sesetengah pihak terutama menjelang belanjawan 2020. Menurut beliau, cukai itu hanya bersandarkan kepada kadar kepenggunaan dan tidak bersifat progresif. Consumption taxes which are not progressive. So to design a progressive consumption tax is not easy, but there are people who have been thinking about this, not in Malaysia but internationally. Profesor Jomo menjelaskannya selepas menyampaikan ucap tama sempena syarahan Chancellor Tuanku Mohris IV di Universiti Kebangsaan Malaysia.